Jadi berbalik kepada korban itu tadi, kita tengok bagaimana ikhlasnya Nabi Ismail ketika bapanya meletakkan kepalanya ataupun membaringkannya di atas batu untuk disembelih ketika itu. Apa kata Nabi Ismail? Wahai ayah, terbalikkan aku. Maknanya pusing bagi terbalik. Kalaulah engkau melihat mukaku, kalau engkau melihat mukaku, maka engkau tidak akan tergamak melakukan pengorbanan ini. Tengok. Maknanya dia bekerja sama dengan ayahnya kerana keyakinannya sama tinggi dengan ayahnya. Allahu Akbar. Ini yang kita nak. Dalam membentuk anak-anak kita, maknanya kita nak anak kita seiring dengan kita. Tapi tentulah sebagai ibu, sebagai bapa, kita mendoakan anak kita lebih baik. Lebih baik daripada kita. Jadi Allahu Akbar. Dan Nabi Ibrahim benar-benar melakukan sembelihan itu sehingga Allah membenarkan apa yang dia buat di dalam Al-Quran. Dan Allah gantikan sembelihan itu dengan kibas. Tak payah duduk fikir macam mana Allah melakukannya. Allah ni senang je. Kun fayakun. Allah kata jadi, jadilah. Jadi inilah pengorbanan yang tertinggi. Maknanya dalam erti kata menggambarkan kepada kita penyerahan jiwa yang mutlak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita tidak diperintahkan yang sedemikian. Kerana siapa dialah kita dengan iman yang lemah dan sebagainya kan. Jadi maknanya tak diperintahkan kita demikian. Baik, sukalah Ustazah sebutkan sedikit dalam surah Al-Kawthar. Surah terpendek dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Jadi inna a'tainakal kawthar, sesungguhnya kami telah kurnia, kami itu Allah, kurniakan kepadamu Muhammad al-Kawthar, nikmat yang banyak. Jadi maknanya kita ni pun sungguh, kalau kita nak kira nikmat-nikmat Allah tak mampu kita nak bilang. Sehari duduk bilang tak habis lagi. Dan Quran pun menyatakan demikian. Maknanya kalau kita nak mencerita kebesaran, kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah melimpahkan nikmatnya kepada kita, habis selaut kita buat dakwat, tulis. Habis selaut, ambil selaut lagi. Ambil selaut lagi menjadi dakwat. Dalam surah Al-Kahfi, kita tidak akan dapat menghabiskannya. Tak mampu kita nak mencatatkan. Jadi nikmat Allah itu banyak. Lalu Allah kata, fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika, hendaklah kamu sembahyang menyembah Tuhanmu. Maknanya kita dengan syariat kita lah. Dan kemudian perkataan wanhar, hendaklah kamu sembelih korban. Maknanya lakukanlah korban. Korban di sini memanglah fokusnya kepada adhiyah. Yakni sembelihan binatang-binatang al-an'am, kambing laki, bas ke, lembu ke, unta ke. Yang tu dipanggil al-adhiyah, korban yang dilakukan pada hari ke-10 atau orang panggil hari nahar. Hari nahar tu hari sembelih lah. Hari korban. Hari ke-10, hari ke-11, hari ke-12 dan hari ke-13 Zulhijjah yang dipanggil hari-hari tasyrik, yang menjadi hari-hari yang diharamkan kita berpuasa. Tak boleh puasa. Puasa hari itu tak boleh. Hari itu diharamkan kita berpuasa. Jadi perkataan maknanya korban. Maknanya ada ulama yang mengatakan bahawa disebabkan ayat tu sebaris. Fasalli li rabbika wanhar. Hendaklah kamu sembahyang. Jadi menunjukkan kepada beratnya tuntutan melakukan korban. Beratnya tuntutan melakukan korban. Tapi bila berat pun tidak boleh jadi wajib. Benda wajib tak boleh pergi kata sunat. Benda sunat tak boleh pergi kata wajib. Jadi maknanya sangat dituntut. Sehingga ada ulama-ulama yang mereka ni tidak berkemampuan. Jadi mereka mengambil, hendak mengambil juga roh korban tu. Maknanya sampai ada yang mungkin sembelih ayam dan sebagainya. Walaupun tidak mendapat
pahala al-adhiyah itu. Jadi pada kita yang pada zaman sekarang ni ramai orang yang berkemampuan. Tapi bila mai pandemik ni kita pun cerita ramai juga orang yang tidak berkemampuan. Jadi terpulanglah keadaan kita. Jadi maknanya kita kena buatlah preparation. Maknanya daripada awal tahun untuk kita melakukan korban. Kita tak nak terlepas daripada melakukan korban. Kalau kita tak berkemampuan, itu cerita lain. Tapi kita kena berusahalah. Saya suka baca cerita zaman Sayyidina Umar Al-Aziz. Di mana kemakmuran pada zamannya itu sehingga contohnya adalah orang nak pergi bayar zakat pada sekian-sekian orang. Jadi dia kata, minta maaf. Tahun ni saya dah tak boleh terima zakat. Sebab saya pun sekarang ni duk cari orang untuk saya membayar zakat. Maknanya dalam setahun berlaku perubahan drastik kepada ekonominya. Jadi maknanya tahun lepas dia layak terima zakat. Tahun ni dia dah boleh bagi zakat kepada orang. Jadi kita perlu fikirkan bagaimana untuk kita membantu masyarakat kita meningkatkan ekonomi. Sama ada daripada pihak kerajaan, daripada orang perseorangan, daripada NGO. Bagaimana kita hendak membantu. Jadi maknanya kita kena study lagi apa yang dibuat dalam zaman kerajaan Umar Al-Aziz sehingga kemakmuran begitu. Jadi maknanya tu. Baik. Apakah jadi kemudian itulah antara yang kita sebutkan tentang pengorbanan. Jadi pengorbanan. Jadi di samping pengorbanan itu dan ayat terakhir tu saya suka juga nak baca. Ayat ketiga. Inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya orang yang membenci kamu Muhammad, mereka itu yang terputus daripada rahmat Allah. Dia duk kata Nabi terputus rahmat sebab anaknya mati, lepas tu mati. Jadi mereka kata Nabi terputus rahmat. Kerana apa? Kerana Nabi membawa ajaran Islam dan telah membelakangkan ajaran datuk nenek moyang mereka. Mereka kata begitu. Tapi Allah memujuk Nabi dengan mengatakan mereka yang membenci kamu, yang membenci Islam, yang membenci syariat Allah, mereka itu yang akan terputus daripada rahmat Allah. Jadi saya suka menyebutkan di sini, kita jadilah ejen-ejen yang memberitahu orang-orang di keliling kita yang sedang berputus asa. Di samping kita membantu mereka, di samping membantu mereka, kita beritahu mereka bahawa selama mana kita berpegang dengan syariat Allah, selama mana kita beramal dengan perintah Allah, selama kita berusaha menjauhi segala larangan Allah, maka kita tidak akan terputus daripada rahmat Allah. La taqnatu min rahmatillah. Jangan sesekali kita berputus asa daripada rahmat Allah. Sebab itulah orang Islam ni, pelik perangai orang Islam ni. Pasal apa pelik? Bila diberi nikmat, mereka bersyukur. Dia tahu bahawa nikmat ini daripada Allah, dia bersyukur. Dan dia memanfaatkan nikmat itu sebagaimana yang Allah sebutkan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa yang direzekikan kepadanya dia belanjakan. Belanjakan untuk dirinya, belanjakan untuk keluarganya dan belanjakan kepada adik-beradik dia, kaum keluarga dia ataupun jiran tetangga dia atau sesiapa saja yang dia dengar dengan kemampuan dia. Sebab tu Nabi kata, selamatkanlah diri kamu wahai wanita-wanita dengan bersedekah walaupun dengan sebelah tamar. Pada kita apa sebelah tamar tu kenyang pun tidak. Tapi ini keberkatan. Diajar kepada kita yang demikian. Jadi inna syani'aka huwal abtar. Selama mana kita berpegang dengan perintah Allah, yakin dengan Allah, pasti kita akan mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak diuji sakit macam Nabi Ayub sampai relai isi-isi luruh. Mati habis semua keliling kita, tak ada apa, tinggal duduk seorang-seorang. Diangkat pula daripada tempat dia ke tempat yang lain dan sebagainya. Tapi apa katanya, ya Allah, ambillah semua milikmu
Jangan ambil lidahku untuk berzikir kepadamu dan jangan ambil hatiku untuk bertafakkur kepadamu ya Allah. Kita tak diuji sampai begitu sekali. Nah, jadi Nabi-Nabi memang diuji dengan ujian yang lebih berat daripada kita. Nah, jadi Allahu Akbar tapi kita lihat bagaimana Allah memperlihatkan Nabi-Nabi ini tetap mempunyai kekentalan, kekuatan iman yang tidak terhingga-hingga. Baik, no? Kita tengok macam Nabi Yusuf alaihi salam didera ke nak dibunuh oleh saudaranya dengan meletakkannya di dalam telaga. Dia ambil pula baju sejuk ketak ni duduk di situ. Tetapi apabila dia berkesempatan untuk membalas, maknanya ketika saudara-saudaranya telah mengetahui bahawa Nabi Yusuf itu hidup, bahkan menjadi pemerintah di Mesir, yang mana mereka pula duk datang minta tolong mendapatkan bekalan makanan pada musim kemarau itu kepada Nabi Yusuf AS. Adakah Nabi Yusuf AS membalas dendam kepada saudaranya? Nabi Yusuf kata tidak ada. Hari ini tidak ada pembalasan. Maknanya tidak ada keburukan yang kamu buat di hari itu tidak akan dibalas dendam. Yang ada pada hari ini, minta ampunlah kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok besarnya jiwa, lapangnya jiwa para nabi kita. Jadi inilah yang kita nak contohi. Jadi inilah yang kita nak contohi. Mari kita tengok sedikit. Cuba kita tengok firman Allah dalam surah Al-Hajj. Ayat 37. Apa Allah kata? Allah kata, daging dan darah binatang korban itu. Daging dan darah binatang korban. Atau hadiah yang kamu berikan itu. Tidak sekali-kali akan sampai kepada Allah. Tidak akan sampai kepada Allah. Tapi yang akan sampai kepada Allah ialah amal kamu. Yang sampai kepada Allah ialah amal kamu yang ikhlas berdasarkan daripada takwa kamu. Jadi maknanya bila kita melakukan korban, yang daging dengan darah tu dah tentu tak sampai. Daging sampailah kepada kita sesama manusia ni, sama ada dalam bentuk hadiah atau dalam bentuk sedekah. Tapi yang sampai kepada Allah itu adalah amal yang ikhlas berdasarkan takwa kamu. Jadi maknanya kita ni kena mempertingkatkan amal kita, memperbanyakkan amal kita, memperelokkan amal kita dengan keikhlasan. Kerana keikhlasan itu menunjukkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayatnya berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kadzalika sakharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Jadi Allah kata tak sampai daging ke darah tu, yang sampai adalah takwa kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya dan Allah kata, dan kita ni orang yang melakukan amalan-amalan ini adalah orang yang membesarkan segala perintah Allah. Dengan erti kata dia membesarkan Allah dalam kehidupannya. Dia meletakkan perkara-perkara itu menjadi keutamaan kepadanya. Apa saja perintah Allah menjadi keutamaan kepadanya. Allah kata wa basyiril muhsinin. Berilah kabar gembira kepada orang yang baik. Orang yang baik itu ialah orang yang berusaha melakukan segala perintah Allah. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Sungguh-sungguh Allah akan mempertahankan kita. Sungguh-sungguh Allah akan mempertahankan kita. Jadi kata Nabi SAW, aku diperintahkan menyembelih korban itu kerana dan ia adalah sunat kepada kamu. Jadi janganlah kita biarkan tahun berlalu tanpa kita boleh melakukan korban. Kalau kita ni mempunyai kemampuan untuk korban seekor lembu, jadi janganlah buat 1/7. Kan? Maknanya kita mampu.
4 ekor pun boleh, 10 ekor pun boleh. Jadi janganlah kita buat 1/7. Jadi maknanya kita carilah maknanya yang lebih baik yang kita buat, insya-Allah. Bukanlah kata nak jadi berdosa ke tidak, tetapi maknanya kita usahakan membuat yang terbaik. Kita ada kemampuan yang banyak, maka kita buat yang banyak. Kita mampu bersedekah banyak, sedekah banyak. Kita mampu sedekah sedikit, sedekahlah sedikit. Jadi begitu.